that. Jeng jeng jeng, it's done. Senang bila kita masak dengan kitchen saver. Hai, selamat datang ke rancangan Ketuk-ketuk Kepala Kentut. Hari ni kita nak masak apa? It's rendang ayam simple-simple. So, jomlah kita start. First, sediakan bahan-bahan kisar. Nak senang, guna je bahan-bahan kisar daripada Kitchen Saver. Tiada pengawet, tiada perasa dan juga tiada pewarna. Memang best. Masukkan bahan-bahan kisar ke dalam pot, tuangkan minyak, santan dan kita masak hingga naik minyak. Okey, kacau. Tutupkan sekejap. Bila dah naik minyak, dia akan nampak macam ni. Ha, nampak tak? Alright, lepas ni kita akan masukkan ayam ke dalam pot dan kita akan biarkan dia hingga masak daging. Next, tuangkan santan, masukkan asam keping, cube pati ayam, gula, garam secukup rasa, gaulkan sebati. Bila dah hampir kering, masukkan krisik, daun kunyit, kita biarkan dia masak sedikit lagi. And just like that, jeng jeng jeng, it's done! Senang bila kita masak dengan Kitchen Saver. Yang baru lepas putus cinta, jangan risau. Lepas makan ni memang garanti kau akan dapat pau baru. Tengah laut ada ikan pari, tepi pantai langit membiru. Tak bosan ke makan ayam hari-hari? Jom sekali-sekala try benda baru.